Okey, PRS sekalian dengar tak suara cikgu? Dengar cikgu. Dengar cikgu. Okey, terima kasih respon. Dengar. Okey, terlebih dahulu selamat datang kepada PRS muda untuk kelas cikgu pada hari ini. Terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan cikgu pada hari ini. Untuk permulaan, cikgu perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Nama cikgu, Cikgu Nelly Nuraini binti Yusof. Sekarang bertugas di Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra Sabak Bernam. Tahu tak kat mana semua? Tahu. Kalau orang Sabak tak tahu, tak tahulah cikgu lagi macam mana. Okey. So pada petang ni, cikgu ada sedikit perkongsian untuk semua PRS. Okey, cikgu takkan mengambil masa yang lama. Mungkin presentation pun sedikit saja, tapi yang penting tugasan nanti anak-anak boleh tengok dekat handout yang diberikan, yang akan diletakkan dalam Google Classroom lah. Okey, sebelum tu, yang ada dalam ni kalau cikgu tengok ada dalam lingkungan 17 orang. Tolak cikgu dengan cikgu Hasnan ada dalam lingkungan 15 orang. Okey. Siapa boleh respon dekat cikgu? Sekolah mana? Boleh buka mic sembang dengan cikgu sekejap? Boleh. Kejap kak. Apa ni? Kejap ya. Apa ni? Ayuh, slide tak nampak. Slide tak nampak. Kejap. Oi, ya Allah. Share screen. Oh, patutlah hilang. Tak apa, sementara tu kita cikgu nak dengar suara anak-anak daripada sekolah mana. Saya Sekolah Agama Menengah Tinggi Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Okey, tingkatan? Tingkatan 3. Tingkatan 3. Okey, yang lain? Takkan seorang je dalam ni? Saya Sekolah Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Okey, Samti lagi. Yang lain? Ya. Yeah. Terima kasih. Siapa tu? Dania ya? Ya, sama. Okey. Yang lain? Saya dari Samparit Baru. Samparit Baru dekat dengan cikgu. Parit Baru dekat mana? Parit Baru tu luas. Tanah Lisin. Oh, Tanah Lisin. Okey, yang lain Sam Parit Baru. Cikgu Hasna nampak tak slide saya? Nampak. Alright. Okey, yang lain? Saya dari Baru. Okey, siapa tu? Muhammad. Muhammad. Dah hilang dah. Okey, tak apa. Nanti kita akan sedikit demi sedikit kita cikgu akan minta you all perkenalkan dirilah nanti. Okey. Anak-anak semua boleh nampak slide cikgu ya? Cikgu Hasan tadi kata dah nampak. Boleh. Okay. Nampak. Okay, terima kasih. Alright. Itulah gambar cikgu. Yang tak cantik mana sangat tu. Okay. So, tajuk cikgu yang diberikan kepada cikgu pada petang ni ialah berkaitan dengan psikologi remaja. Okay. Berkaitan dengan yang pelajaran lepas, anak-anak semua dah didedahkan kan dengan definisi remaja, kategori remaja, proses perkembangan remaja, R tu tertinggal. Okey. Dan penjagaan diri remaja, betul? Betul. Ini pelajaran lepas ni.
Okey, siapa nak boleh berkongsi dengan cikgu apa yang PRS faham berkaitan dengan definisi remaja? Angkat tangan dan buka mic cakap. Tak ada siapa nak raise hand. Kongsi dengan cikgu apa yang dia faham berkaitan dengan remaja. Anyone? Remaja. Ah, remaja. Ya, Kristina, remaja. Apa yang Kristina faham berkaitan dengan remaja? Yang umur antara 13 ke 17 tahun. Okey, lagi? Tak pasti. Kelas sebelum ni ada tak masuk tak? Tak, rasanya tak. Kelas sebelum ni tak, rasanya tak ada kot. Okey, tak apa tak apa. Yang lain? Siapa ada ni? Nurul Ainun. Kristina, sekolah mana ya Kristina? Lupa pula cikgu tanya. Saya sekolah Samti Saas. Samti Saas. Okey, kirim salam kat cikgu Azwani. InsyaAllah. Jalan lepas ni sebenarnya kak dia waktu tahap bongsu. Ah ya, betul, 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 betul. Kalau diorang masih ingat lah. Ya, betul. Okey, sebab kita flash, sebab benda ni kena flashback balik kan sebab dia berkaitan. Okey, Nurul Ainun. Kematangan sebelum masuk peringkat dewasa. Alright. Okey, Ainun sekolah mana Ainun? Ainun? Ya, saya. Sekolah mana? SMK Sungai Besar. SMK Sungai Besar. Cikgu Muiz, Cikgu Huda, Cikgu Raida ya? Haa. Okey, tak apa. Jangan segan-segan ya, cikgu akan sebut nama sikit-sikit tau dalam ni. Untuk tak adalah orang kata apa, cikgu seorang je yang bercakap dalam ni. Okey, cikgu teruskan. Okey. Ini adalah berkaitan dengan isu psikologi remaja pada masa kini. Okey, dalam tajuk ini, cikgu akan tekankan kepada tiga bahagian, iaitu yang pertama, gejala sosial di kalangan remaja, seksualiti dan remaja, kesihatan mental remaja. Okey, pada peringkat ini, tiga perkara ini perlu difahami dan perlu didedahkan. Terutama sekali kepada PRS yang akan membantu guru-guru kaunseling di sekolah nanti. Okey, so kita teruskan. Anak-anak boleh baca tak dekat slide cikgu? Boleh. Nampak tak? Nampak. Okey, nampak. Cikgu baca sikit-sikit. Okey, masalah ini berkaitan dengan gejala, ni tajuk pertama ya, gejala sosial di kalangan remaja. Masalah sosial dalam kalangan remaja berada pada tahap yang amat membimbangkan. Tapi apa yang cikgu nampak dalam situasi sekarang, ialah sebab kita dalam situasi pandemik COVID-19 kan, jadi masalah sosial ni dia tenggelam sedikit sebab kita dihebahkan, didedahkan dengan isu ataupun berkaitan dengan COVID-19 ni. Tapi tak ada masalah. Sebenarnya gejala sosial ni berlaku di mana-mana saja, bukan di tempat kita saja. Sama ada di bandar ataupun luar bandar. Okey, di kampung, di mana-mana jeruk, pelusuk, lorong ke whatever ke, gejala sosial di kalangan remaja tetap ada walaupun kita tak nampak. Okey? Setiap hari akan ada saja berita mengenai salah laku remaja. Okey, cikgu nak tanya anak-anak. Okey, cikgu akan sebut nama, anak-anak boleh jawab ya. Apa yang boleh PRS terangkan kepada cikgu? Salah laku remaja. Okey, Ainun. Nampak macam nak bercakap. Ainun? Dah tutup dah mic. Okey, Afif Rifki. Okey, tak apa Ainun, tertekan, tak ada masalah. Okey, Afif Rifki. Ya,
hilang? Baik. Okey, ada. Nyata hilang. Okey, Afif. Apa salah satu salah laku remaja yang boleh Afif, yang Afif tahulah, yang boleh kita sembang dalam ni? Banyak sebenarnya ni. Gaul ponteng kelas. Ponteng kelas. Okey. Afif dari sekolah mana ya Afif? SMK Tun Raha. Tun Raha. Okey. Cikgu Hasnan lah kan? Okey. Okey, next cikgu nak tanya Nora Shikin. Ya, saya. Okey. Apa yang ni yang Nora Shikin boleh terangkan kepada cikgu? Salah satu ni apa? Salah laku remaja ni. Salah pergaulan, banyak mencarut, lebih kepada negatif sebab nak meningkat remaja, perubahan emosi. Okey, terima kasih Ashikin. Sekolah mana Ashikin? SMK Tun Raha. Tun Raha, okey. So cikgu teruskan perkongsian. Okey, seterusnya. Okey, remaja pada masa kini seolah-olah suka melakukan masalah sosial yang akan mendatangkan pelbagai kemudaratan kepada diri sendiri dan juga individu lain. Anak-anak faham tak? Siapa yang faham? Raise hand. Okey, Hamizah. Okey, faham. Lagi? Hamizah seorang je yang raise hand. Okey, ramai. Okey. Lebih membimbangkan, okey, PRS sekalian. Okey, mereka sanggup, golongan remaja ni sanggup untuk merekod dan merakam aktiviti mereka kemudian memaknai video tersebut ke dalam media sosial semata-mata untuk mendapatkan perhatian daripada orang lain, netizen. Okey, pernah tak anak-anak terima ataupun anak-anak tengok video ke, okey, dekat Facebook ke, mana lagi, Instagram ya? Instagram, Twitter, remaja yang suka menghebahkan ataupun meletakkan video dia yang tak sepatutnya lah dalam media sosial macam ni. Ada tak? Ada. Yeah. Sedih tak tengok? Sedih. Sedih. Okey. Kecewa. Kecewa ya Inun? Jelas tu, terang. Kecewa. Okey. Sebenarnya kes-kes macam ni cikgu pernah tahu terima satu kes masa cikgu berada di sekolah yang ketiga. Okey, sini cikgu berkongsi dengan anda semua ya, tapi cikgu tak akan sebut nama sekolah mana, dekat mana whatever, tapi cuma cikgu boleh kongsi dengan anda. Cikgu menerima satu kes di mana ada pelajar ni dia datang berjumpa dengan cikgu. Okey, pelajar perempuan. Okey, dia sembang-sembang, dia bagi tahu cikgu, saya lambat datang period. Okey, dalam pandangan ataupun andaian PRS yang ada dalam ni, bila tak datang period, apa yang you all bayangkan? Mengandung. Alright, lagi? Kristina aja yang bagi respon. Hormon tak stabil. Ada hormon penyakit. Tak stabil. Ada penyakit. Okey. Terima kasih yang kepada yang memberi jawapan. Apa tu, Yasmin dengan siapa tadi. Okey. Okey, betul. Tapi apa yang cikgu nak mention pada yang kes yang cikgu terima tadi, dia bagi tahu dia tak datang period. Okey, cikgu suruh dia buat checklist whatever semualah. Okey. Dan dapat tahu, okey, dia risau sebab dia tak datang period. Bila cikgu sembang dengan dia, cikgu teroka, barulah tahu kenapa dia tak datang period. Tapi anak-anak tahu tak? Seminggu kemudian, apa yang berlaku?
Tak. Seminggu kemudian pelajar ni datang balik berjumpa dengan cikgu dan bagi tahu, "Cikgu, saya sangat gembira sebab saya dah datang balik. Saya dah datang period semula." Tergamam cikgu pada masa tu. Okey, mungkin Allah belum nak tunjukkan pada klien cikgu masa itulah. Okey, tapi apa yang cikgu nak mention pada you all, ini adalah salah satu orang kata apa, salah laku remaja. Lepas tu yang tak tahannya tu, perbualan di antara dia dengan pasangannya tu memang diletakkan dalam phone lah kan. Dan memang cikgu baca perbualan tu dengan izin klien tu sendiri. Memang cikgu pun seram sejuk lah bila baca SMS-nya tu. Okay. Masa tu WhatsApp tak berapa, masa tu WhatsApp belum timbul lagi. Okay, just SMS saja. Okay, so memang terkejut bila cikgu baca SMS tu. Okay, tapi cikgu tak bagi tahulah you all. Nanti you all bila you all dah lama-lama nanti you all akan menghadapinya sendiri. Cuma mungkin situasi yang berbeza. Okay, seterusnya. Okey. Okey anak-anak, apa yang tertera dekat slide yang cikgu dah paparkan ni? Latihan kendiri. Okey. Baca Dania. Nyatakan atau senaraikan gejala sosial yang terfikir di fikiran. Okey. Cikgu nak setiap orang, okey, sekurang-kurangnya listkan, okey, dua gejala sosial yang terfikir di fikiran anda dekat ruangan chat tu. Okey, cikgu bagi masa 2 minit cukuplah, okey, untuk anak-anak PRS tulis dekat ruangan chat yang latihan kendiri yang cikgu suruh you all buat. Okey, terima kasih Ahmad Syahir Azfar, pergaulan bebas. Batrisha, melepak penyalahgunaan dada. Alright, thank you Batrisha. Lagi. Nur Hakim, pengaruh rakan sebaya. Alright, lagi. Baru 3 orang yang respon. Muhammad Mutamim, hisap rokok ramai-ramai. Okey. Nurashi Ken Putri, terlalu banyak main gadget. Okay, next. Siapa lagi? Ayuk. Cikgu Asnan dah tanya Mustamam tu. Okay, Dania, pembuli, membonteng kelas. Afiq, melanggar cakap cikgu. Apa tu? Aina, masalah keluarga. Christina, pegaduh yang menyebabkan vandalism. Okey, terima kasih kepada yang beri respon dekat ruangan chat. Okey, itulah sebahagian. Okey, ada lagi Yasmin, bergaduh sesama rakan hisap rokok. Okey, itulah sebahagian yang anak-anak boleh senaraikan. Sebenarnya banyak lagi yang ada, sama ada dekat dengan kita ataupun jauh dengan kita. Berkaitan dengan gejala sosial ni. Okey, cuma bagi anak-anak PRS, kenapa sih? Sebab you all rapat dengan rakan sebaya, right? Betul? Okey, jadi anda tahu apa masalah diorang. Okey, apa yang diorang buat, apa yang diorang dekati, berkawan dengan siapa. Okey, sebab biasanya bila kita berkawan ni semua tu memang kita akan tahu, kecuali kawan tak bagi tahu kita. Alright, so cikgu akan teruskan. Ni tajuk yang kedua yang cikgu kongsi dengan anda sekalian. Okay, sexuality. Okay, siapa boleh tolong cikgu bacakan apa yang cikgu tulis berkaitan dengan sexuality dan remaja yang cikgu paparkan ni? Saya boleh cikgu? Boleh, Christina. Silakan. Apa itu seksualiti?
seksualiti merupakan satu ekspresi identiti gender lelaki dan perempuan. Ia juga suatu perasaan peribadi di mana ia melibatkan kefahaman diri tentang tindak balas dan emosi terhadap seks. Perasaan ini melibatkan nilai peribadi dan kepercayaan yang berinteraksi konsep umum tentang seks. Contohnya cinta dan orientasi seksual. Alright. Cikgu nak tanya. Siapa yang dalam ni tak pernah bercinta? Ini yang raise hand tak pernah ya? Tak pernah cikgu. Betul ke? Tak pernah. Betul ke ni? Betul. Cikgu Aslan tanya Mutam tu, tak pernah? Tak pernah cikgu. Alright. Macam Muhammad Mutab, apa nama yang cikgu lupa ni ha? Macam glamour je dekat SMKA Turahan ni. Cikgu Aslan, dia paling glamour je. Dia punya glamour tu kalah semua orang. Waduh. Dah lego. Alright, tak apa. Okay. Cikgu nak tanya second soalan. Siapa dalam ni yang best friend dia, BFF dia, okay, berlainan jantina dengan dia? Ada? Ada berapa orang ni? 1, 2, 3, 4. Okay, Yasmin, Afif, siapa lagi ni? Nurul, Ainun, Ahmad apa ni? Sebab dekat nama cikgu tak keluar semua kan? Okay, Ahmad Zarif, Rifka. Okay, Zarif. Dah hilang dah. Hamizah dah tinggal lalas sekali, tinggal seorang. Okay, Ainun. BFF awak berlainan jantina ya? Alright, tak apa. Dah lama berkawan. Tak berani Ainun buka mic. Hampir setahun, alhamdulillah. Okey setakat ni. Alhamdulillah. Okey, tak apa. Bukan apa tahu, cikgu tanya soalan yang kedua tu tadi. Bukanlah cikgu nak aim ke tak. Cikgu sendiri pun masa sekolah dulu pun cikgu pun ada BFF berlainan jantina. Okey. Cuma orang kata apa, masih ada had-had dia je lah. Okay, dan belum sampai kepada bibit-bibit cinta macam gitu. Kecuali dekat universiti. Kat universiti ni seronok. Pilihan banyak. Ramai. Okay. So kalau tak ada sekarang tu jangan risaulah. Peluang anda masih terbuka luas. Alright. Cuma apa yang cikgu nak tekankan. Apa tu? Wedih cikgu. Wedih ke waduh. Okay. Cuma apa yang cikgu nak mention. Okay. Sebab bila you all dah orang kata apa, dah mencecah umur 15, 16, 17, 18 ni, perasaan cinta dan orang kata perasaan sayang dan disayangi tu tetap ada. Okay. Cuma cikgu you all kena faham. Benda ni dia bermain dengan perasaan, emosi. Okay. Mesti ada kawalan. Kalau tidak ada kawalan, itulah yang berlaku berkaitan dengan gejala sosial yang kita tak ingini. Alright. Cikgu teruskan lagi.
Okey, seksualiti dan remaja. Okey. Siapa nak baca? Tadi Ainu nak baca? Mana wakil PRS lelaki? Yang cikgu nampak kat sini ada Afif, ada Muhammad Nur Hakim. Siapa lagi ni yang lelaki? Ahmad Fakrul, Ahmad Syahir. Okey, siapa boleh tolong cikgu bacakan apa yang cikgu letak dekat paparan? Ah, boleh cikgu. Saya boleh baca. Okey, Anis. Panggil saja. Okey, Anis, Afif nak baca, kita bagi Afif. Lepas ni cikgu bagi awak pula. Okey, Afif. Seksualiti dan remaja. Empat aspek seksualiti iaitu biologi, psikologi, budaya sosial dan kerohanian. Terdapat banyak bentuk seksualiti dalam kehidupan. Ia terdiri daripada aspek fisiologi, psikologikal, sosial, kerohanian atau agama, budaya dan politik. Okey. Terima kasih Afif. Terima kasih. Okey. Apa yang cikgu nak terangkan kat... Terima kasih lagi sekali. Okey, apa yang cikgu nak terangkan kat sini? Okey. Ada empat yang kita tengok berkaitan dengan seksualiti dan remaja ni. Okey, dari segi biologi. Biologi ni dari segi family dia, keturunan dia macam mana. Okey, dari segi dia punya biological badan dia tu macam mana. Okey, yang kedua psikologi. Okey, macam mana dia menerima, mengadaptasi situasi ataupun keadaan di persekitaran dia tu macam mana. Budaya sosial. Macam mana dia berada dalam kelompok-kelompok sosial yang ada ataupun yang terhampir dengan dia. Dan yang keempat, kerohanian. Kerohanian ni lebih kepada agama lah. Okey. Apa yang kita nampak, okey, berkaitan, contohnya macam kerohanian. Okey, kalau, bukanlah anda cikgu nak kata, kalau iman dia kuat, dia mampu untuk mengelakkan diri daripada seksualiti. Tak. Okey. Apa yang cikgu boleh mention, semua orang, okey, semua orang tak kecuali, semua orang ada nafsu, betul? Betul. Cuma macam mana you all mengawal nafsu tersebut, itu yang boleh membezakan sama ada anda akan terjerumus ataupun tidak. Okey? Sebabnya dengan empat perkara ini, okey? Yang boleh mempengaruhi seksualiti dan remaja anda semua. Okey, cikgu pernah buat kajian. Okey, masa cikgu belajar dekat universiti dulu, kami kena turun ke lapangan. Tahu tak kawasan Syokit? Tak. Tahu. Syokit dekat KL tu. Kalau tak tahu, nanti boleh Google. Okey. Apa yang ada dekat Syokit selain daripada perniagaan yang dijalankan di Syokit tu lah. Okey, tapi sebenarnya banyak benda. Okey, tu satu. Yang kedua, cikgu juga pernah buat kajian berkaitan dengan seksualiti gender ni. Transsexual, kalau sekarang kita panggil apa tu? Allah, yang lelaki ni sama macam perempuan, yang perempuan jadi lelaki tu cikgu lupa lah pula. Tadi dah ingat. Ada yang boleh respon kat cikgu? Transgender ya cikgu? Yes, betul. Cikgu lupa perkataan tu. Yes, LGBT. Betul. Ainun, terima kasih. LGBT. Okay. Cikgu pernah buat kajian berkaitan dengan yang lelaki jadi perempuan. Okey, cikgu juga pernah buat temu bual dengan kelompok yang macam ni. Okey. Bila cikgu berjumpa dengan diorang, First impression cikgu pada diorang, diorang sangat cantik daripada yang original punya yang Allah dah buat ni. Faham tak maksud cikgu? Faham. Maksudnya dia punya
dia buat dia punya muka, dia punya susuk badan dia, okay, lebih cantik daripada yang yang sedia ada tu. Okay, yang perempuan yang sedia ada. Okay, bila cikgu tanya kenapa jadi macam tu, salah satu faktor adalah faktor keluarga. Bila dalam keluarga tu, semua perempuan dia seorang lelaki. Okay, dan anak-anak sebenarnya benda ni, benda macam ni semua boleh baca dekat berita. Okay, boleh cari bahan dekat pakcik Google. Banyak bahan boleh dapat dekat pakcik Google ni. Okay. Cikgu teruskan? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Alright, jap ya. Okay. Ini berkaitan dengan seks. Cikgu rasa you all pun dah boleh berfikiran secara matang. Okay, dah. Orang kata apa, boleh membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Okey, yang ini adalah pengertian apa ataupun apa yang difaham berkaitan dengan seks. Boleh baca ya anak-anak? Boleh. Alright. Boleh cikgu teruskan? Boleh. Okey, sebelum tu, cikgu nak tanya. Okey, ada tak anak-anak PRS dalam ni yang pernah berjumpa, okey, ataupun yang pernah ternampak rakan-rakan sebaya anda yang berpelukan ataupun orang kata apa, sentuh-sentuh, pegang-pegang tangan, ada tak? Ada. Ada. Rambut, laju je ya. Ke you all sendiri? Bukan, alhamdulillah. Bukan dalam ni kan? Okay, so cikgu akan teruskan. Nanti slide ni cikgu akan letak dekat GC. You all boleh access nanti ya. Cikgu pun kalau tak nak lama-lama nanti boring pula. Okay. Cikgu perlukan seorang untuk membaca yang cikgu dah papar, yang cikgu paparkan ni. Okay, PRS. Jangan malu-malu. Saya cikgu. Okay, Iza. Okay. 10 hingga 20% remaja di seluruh dunia mengalami keadaan kesihatan mental. Kajian yang dikutip oleh Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit iaitu CDC mendapati bahawa 7.1% kanak-kanak berumur 3 hingga 17 tahun, kira-kira 4.4 juta telah mendiagnosis kegelisahan, dan 3.2% kanak-kanak berumur 3 hingga 17 tahun, kira-kira 1.9 juta mempunyai kemurungan yang didiagnosis. Dah cikgu. Okey, terima kasih Iza. Okey. Anak-anak tengok ni, jumlah ataupun figure yang ada dekat yang cikgu bagi tu kan, yang dekat paparan tu kan. Figure tu besar ke sikit? Okay anak-anak, respond please. Figure yang ada kat situ, okay, 7.1% kanak-kanak 3 hingga 17 tahun telah didiagnosis, okay, mengalami kegelisahan. 3.2% lagi kemurungan. Besar ke tak? Besar. Okay, itu satu dunia tau. Belum dekat Malaysia. Cikgu tak jumpa pula dia punya figure untuk Malaysia. Tak apa, ini sekilas pandang kita sahaja. Pernah tak di kalangan PRS, okay, berjumpa dengan rakan-rakan yang kalau awak rapat dengan dia, awak duduk dengan dia, dia selalu gelisah? Ataupun
bila jumpa dengan dia, kita bercakap dengan dia pun dia buat tak tahu je. Dia sentiasa always murung je. Tak nak bercakap dengan orang, menyendiri. Ada tak? Ada. Ada. Tak ada. Okey. Tak ada. Siapa yang ada? Raise hand. Okey, Kristina. Boleh kongsi dengan cikgu tak? Apa pengalaman awak berjumpa dengan kelompok yang macam gini? Tak pasti, macam biasa je lah. Biasa-biasa je lah. So apa yang awak buat? Saya cuba untuk cakap dengan dia, berkomunikasi, macam tu je. So dia respon ke tak? Dia macam jawab nak tak nak, macam tu je. Okay. So lepas dia jawab nak tak nak tu, awak masih berkawan dengan dia lagi ke ataupun just let go by the wind? Saya try bercakap dengan dia kalau saya ada peluang. Okay, good. Okay, terima kasih Kristina. Okay, cikgu akan teruskan lagi. Okay. Tanda dan gejala umum masalah kesihatan mental pada remaja. Okay. Dia, tanda ni ataupun gejala ni akan bergantung pada gangguan-gangguan tertentu. Termasuk ada tanda-tanda yang cikgu akan terangkan sekejap lagi. Okay. Siapa boleh bantu cikgu untuk baca? Saya cikgu. Okay. Nurul Amni. Tanda dan gejala umum masalah kesihatan mental pada remaja. Perubahan dalam tidur dan atau selera makan terlalu banyak atau terlalu sedikit. Kehilangan minat terhadap perkara-perkara yang dulu mengembirakan atau menarik. Alright, terima kasih Amni. Boleh cikgu panggil Amni ya? Boleh. Sekolah mana ya Amni? Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Okay, Samti. Tingkatan berapa? Tingkatan tiga. Okay, tiga tahun lagi nanti berjumpa cikgu dekat Kistar, insyaAllah. Okay. Kalau jumpalah. Kalau masuk form 6. Okay. Perubahan dalam tidur. Okay, hilang selera makan. Makan terlalu banyak. Yang dalam ni ada tak? Ada tak anak-anak PRS dalam ni mengalami tanda perubahan dalam tidur, makan terlalu banyak, makan terlalu sikit? Ada tak? Kalau ada, raise hand. Alright, macam semua tak ada je. Bagus, alhamdulillah. Oh, ada, Akilah. Akilah. Mana Akilah? Oh, tertekan. Risau Akilah, takut cikgu tanya dia. Sekolah mana Akilah? Samparik Baru, cikgu Fatihah. Alright, tak apa. Okay, next. Ada tak dalam ni hilang minat terhadap perkara-perkara yang menggembirakan? Ada ke tak? Kalau ada, raise hand. Okay, tak ada. Alhamdulillah. Rifkah. Ada perkara-perkara hilang minat pada perkara-perkara yang menggembirakan atau menarik? Ke Rifkah pun tertekan juga? Alright. Next. Okay, siapa nak tolong cikgu bacakan? Saya cikgu. Okay, Anis. Mana yang lelaki ni? Kesihatan mental remaja.
Yang pertama, mengasingkan dan bersendirian lebih kerap. Yang kedua, menghabiskan sebahagian besar masa untuk berfikir atau bercakap mengenai berat badan atau badan mereka. Yang ketiga, melakukan kecederaan diri seperti memotong atau membakar. Okey, terima kasih Hanis. Okey, ini tiga ini, apa yang cikgu boleh kongsi dengan you all, ini sebenarnya banyak berlaku di kalangan remaja pada masa kini. Okey, sangat kerap. Sangat banyak. Okey, mengasingkan dan bersendirian lebih kerap. Tadi ada respon daripada rakan-rakan PRS dalam ni, mungkin berkaitan yang main gadget. Okey, anak-anak kena faham ya. Bukanlah main gadget tu tak boleh. Boleh. Tapi pastikan ada had dengan limit dia. Okey, kalau tak, memang akan menghadapi okey masalah mental remaja. Okey, cikgu ada menerima satu kes, okey, cikgu kongsi dengan you all ya. Okey, pelajar ni dia terlalu taksub dengan bermain game. Okey, sampaikan satu tahap, okey, bila wifi dekat rumah dia tak tak kuat, tak stabil, dia akan jadi seorang yang pemarah. Habis barang ataupun apa yang ada dekat tu dia akan buang. Dalam bilik dia tu, yang dekat luar tu dia akan buang. Dia akan baling. Dia akan marah-marah. Sebab talian internet tak kuat. Dia tak boleh main game. Pernah tak anak-anak dalam ni menghadapi situasi macam gini? Tak. Allah. Tak. Okey. Bagus. Okey, kalau ada yang macam ni, okey, ini cikgu, ini biasanya apa yang cikgu boleh nampak, ahli keluarga sendirilah yang you all boleh nampak. Okey, sebab you all dalam situasi pandemik COVID-19 ni, you all banyak berada di rumah. Okey, bila banyak berada di rumah, masa di rumah, okey, kalau tak kawal dari segi penggunaan gadget, inilah yang akan berlaku. Alright. Yang kedua tu menghabiskan sebahagian besar untuk berfikir atau bercakap mengenai berat badan atau badan mereka. Ada tak di kalangan PRS ni sembang dengan kawan-kawan ataupun you all pernah dengar kawan-kawan you all cakap, badan aku dah jadi, kenapa badan aku jadi gemuk ya? Tak boleh lah, mesti aku nak jadi kurus. Ada tak? Ada. Ada kan? Ada tak you all dengar, badan aku dah kurus, aku nak jadi gemuk. Ada tak? Ada. Ada. Ada ya, Fif? Ada. Ada. Bukan semua orang nak jadi kurus ke? Tak semua. Kurus sangat, cikgu. Kurus sangat. Kurus sangat. Kurus sangat. Kurus ke sangat tak best ya? Okey. Okey. Cikgu teruskan, apa tu Zorif kurus? Cikgu Asnan. Okey. Bagi remaja yang kelompok yang memikirkan keadaan badan dia, okey, kalau tak dikawal, kalau tak diberi perhatian, memang akan jadi masalah kesihatan, kesihatan mental. Okey. Ada setengah orang, okey, bila dia nak kurus. Bila kalau dia tengok kawan dia kurus daripada dia, dia akan jealous. So dia akan buat macam-macam. Dia akan beli produk macam-macam. Okey? Sebabnya dekat pasaran kita ni macam-macam produk keluar berkaitan dengan slimming kan. Betul tak? Berkaitan dengan nak kurus. Sama ada produk tu dapat kelulusan KKM ke, IDAK ke. Okey? Banyak sangat di pasaran. Okey, sampai satu tahap bila dah tak ada efek pada badan, dia akan jadi kecelaruan pada badan. Okay, cikgu ada seorang kawan, dulu nak kata gempal, gempal lah juga. Nak kata gemuk, gemuk lah juga. Okay. Dia pernah beli satu produk kesihatan. Okay, memang dia orang kata apa, dia makan produk tu, dia minum produk tu. Memang dia jadi kurus. Memang dia gembira dia jadi kurus. Tapi oleh kerana produk tu
sangat mahal, mungkin tak mampu. Last memang dia tak guna, dia dah tak beli, dia tak minum. Sekarang badan dia macam dipam-pam. Faham tak maksud cikgu? Macam dipam-pam tu. Tak. Maksud cikgu macam dipam-pam tu maksudnya dia punya berat badan naik dua kali ganda daripada yang sedia ada sebelum ni. Okey? Maksudnya kalau dia sebelum ni dia punya berat 80, okey, dia minum produk tu, dia turun pada 50, dia stop, dia naik balik punya berat badan tu 90-100. Sebab produk-produk macam ni dia tak boleh berhenti. Dia kena carry on. Proceed, tak boleh putus-putus. Ini orang yang tekad nekat saja yang mampu untuk jadi kurus macam tu. Okey, so anak-anak dalam ni kalau berniat nak jadi kurus kena hati-hati. Kalau tak dijaga, tak dikawal, dia akan jadi masalah kesihatan. Okey? Next, melakukan kecederaan diri seperti memotong atau membakar. Yang dalam PRS ni, dalam sembang dengan cikgu petang ni, ada yang pernah berjumpa dengan situasi yang macam ni? Pernah. Okey, Rifa pernah. Ainun pernah. Pernah. Iza pernah. Hamizah. Lagi? Yang lelaki tak pernah ya? Tak pernah. Apa Syahir? Pernah. Okey. Tak pernah. Okey, Rifka. Boleh kongsi dengan cikgu tak? Dengan rakan-rakan yang ada dalam ni. Situasi yang macam mana Rifka pernah jumpa? Dia main mancis, dia main lighter, dia buat story pasal dia nak bakar satu bilik dia. Dia nak bakar satu bilik dia? Wow. Bahaya tu. Okay. So pelajar ni pula yang Rifka hadapi ni, rumah bilik dia terbakar ke tidak? Tak. Alhamdulillah tak buat. Alhamdulillah. Bakar tu memang raya lah, kan? Okey, ini kena hati-hati ya anak-anak berkaitan dengan benda ni. Kena, sebab benda-benda macam gini, biasanya dia akan menghadapi masalah kesihatan mental di mana dia akan berlaku kemurungan. Okey, dia suka menyendiri, suka sembang sorang-sorang, tak nak berkawan dengan orang. Okey, kalau boleh dia nak buat kerja dia sendiri je. Cikgu pernah menghadapi satu situasi di mana ada pelajar cikgu, okey, dia putus cinta. Ini zaman you all kan? Putus cinta, you all tahu tak apa yang dia buat? Bila dia nampak pasangan dia naik motor dengan orang lain. Agak-agak awak lah, apa yang dia buat? Dia beri depan motor tu. Apa dia Syikin? Tak ada apa-apa cikgu. Dia tikam orang. Tikam? Yang lain? Toreh tangan. Dia cuba toreh tangan dia. Toreh tangan. Lagi? Dia colek orang tu. Lepas tu dia seksa. Orang tu. Lepas tu dia seksa. Okay. Lari sambil nangis. Lari sambil nangis. Tu sadis betul tu. Berdiri. Bunuh diri. Itu dahsyat. Okay. Salah satu daripada respon daripada respon kawan anda tadi tu, okay, dia toreh tangan. Okay, dia toreh tangan dia dan nasib lah. Kira alhamdulillah tak berlaku apa-apa. Tak masuk hospital, tak ada apalah. Just bila ada kawan dia dapat detect yang dia cuba tu, dia dah tertoreh lah sebenarnya. Tapi tak adalah tu sangat. Tapi masih boleh diselamatkan lah. Bila tanya kenapa, dia bagi tahu saya jealous. Saya tengok partner saya, pasangan saya naik motor dengan orang lain. Okay. So bila cikgu buat inventory gaya bercinta dekat pelajar ni dengan pasangan dia sekali, okay, nampaklah. Memang nampak
kenapa dia boleh toreh tangan dan kenapa kawan pasangan dia tu boleh naik motor ataupun dengan orang lain. Macam tu. Daripada inventory gaya bercinta tu. PRS tahu tak ada inventory gaya bercinta? Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Sebenarnya dalam kaunseling ada tau inventory gaya bercinta. Cikgu pernah buat masa cikgu dekat universiti. Tapi alhamdulillah lah. Apa yang cikgu buat pada zaman kat universiti tu direalisasikan, diimpikan. Macam gitu. Cikgu Aslan bagi tahu, bukan tak tahu, tak nak ambil tahu, penat cakap. Kesian cikgu guru kaunseling bercakap. Kan? Dekat bilik kaunseling tu, selain daripada inventory minat kejaya, inventory trait personality, inventory kematangan kejaya, apa lagi? Minda sihat. Sekarang tengah, you all semua dah siap kan minda sihat? Dah jawab semua ya? Dah. Alhamdulillah kalau dah jawab. Okay, sebenarnya ada lagi satu inventory. Ni biasanya jarang guru kaunseling gunakan untuk pelajar. Okay, iaitu inventory gaya bercinta. Nak tahu apa itu inventory gaya bercinta, tanyalah kaunselor masing-masing. Cikgu tak nak bagi tahu. Cikgu Aslan tu bukan, dia dah cakap dah tu. Bukan tak tahu, tak nak ambil tahu. Alright. So cikgu akan teruskan. Okay. Sebelum cikgu teruskan, cikgu rasa hanya setakat itu saja perkongsian daripada cikgu. Okay. Setakat ini, anak-anak PRS dalam ni faham ataupun tak? Kalau faham, raise hand. Okay, terima kasih kepada yang raise hand. Okay. Alhamdulillah, terima kasih. Alright. Itu sahaja perkongsian daripada cikgu. Untuk tugasan, cikgu ada sediakan 3 homework untuk you all. Okay, dan homework ni anda boleh access dalam PowerPoint yang cikgu berikan. Nanti cikgu Aslan akan letak dalam Google Classroom. Betul tak cikgu Aslan? Untuk tugasan, nanti saya akan masukkan dalam Google Classroom. Saya akan buat dalam satu kira tugasan khas lah. Dalam tu ada homework 1, homework 2, homework 3. So mereka hanya jawab dah menggunakan Google Doc tu saja. Macam alright, yang kebiasaan. So nanti dia orang akan boleh access, tak ada masalah. Okay, sebab dekat word tu pun just satu word. Dalam tu ada 3 tugasan. Macam gitu. Alright, ini tugasan pertama yang anak-anak perlu buat. Okay. Nanti cikgu Asin akan letak lah ya. Okay. Homework pertama, pilih salah satu gejala sosial dan cari apa punca serta jalan penyelesaian ataupun cara untuk membantu klien tersebut. Okay. Itu tugasan pertama. Tugasan yang kedua, mengapa pentingnya kesihatan seksualiti? Dan yang terakhir, tugasan yang terakhir, pilih salah satu kesihatan mental di kalangan remaja dan bincangkan punca-puncanya. Okey, anak-anak boleh? Boleh. Tak perlu. Okey, you all tak perlu buat ada 3 homework, 3 word, tak payah. Satu word untuk 3-3 dalam tu. Nak buat point ke apa ke, tak ada masalah. Okay? Ikut pemahaman you all. Alright. Cikgu rasa hanya itu saja perkongsian untuk petang ni. Terima kasih kepada yang sudi bersama-sama dengan cikgu pada petang ni. InsyaAllah. Kita akan berjumpa lagi. Kalau ada masa lah, insyaAllah. Okay. Untuk seterusnya, cikgu serahkan kembali kepada cikgu Aslan. Silakan. Terima kasih. Assalamualaikum. Warahmatullahi Okay. Ta'ala wabarakatuh. Okay. Terima kasih cikgu apa ni? Cikgu Nelly di atas pembentangan serta macam mana kita ataupun anda semua untuk tajuk yang ketiga, iaitu apa? Psikologi.
remaja.